Okay, kita mula. Yang ini 6.2 lagi, tapi part 2. So untuk hari ni saya just nak cover sikit saja ni. Calculation for, okay, last time kita calculate concentration ataupun kita calculate KC and KP, then kita calculate partial pressure. So that one semua in equilibrium condition. So that's why kita calculate using the value of K. Okay, actually yang expression yang last time kita buat untuk KC and KP. So K refer to equilibrium, okay, K equilibrium constant. Okay, meaning value of K, okay, kita akan guna kalau dia equilibrium saja. So kalau dia bukan equilibrium, okay, actually kita ada another condition. Okay, so today we are going to calculate, okay, concentration or partial pressure bila ada two condition, meaning satu condition non-equilibrium, satu lagi at equilibrium. Okay. So learning outcome kita untuk hari ni satu je. Okay, to calculate KC, KP or quantities of species at equilibrium. So quantities of species, okay, this one actually refer to concentration, molarity, ataupun from molarity we can calculate for mass ataupun mole. And kalau kita ada KP, we can calculate for partial pressure. Okay, ini hampir sama macam yang last time punya lecture, tapi beza, ada nampak macam sama tapi ada beza sikit. Okay, present at equilibrium. Yang ni hanya pada equilibrium. Okay, contoh. Kita ada two type of question. Okay, we are given equilibrium quantities. Okay, equilibrium quantities meaning concentration untuk each product or reactant ataupun partial pressure untuk product and reactant. Then the question asks to calculate for KC and KP. Okay, kita akan tulis expression for KC and KP dan kita substitute all the information given. Okay, sama ada concentration ataupun partial pressure. Okay, another type. Okay, we are given, yang ni terbalik daripada first one. So we are given quantities, meaning we are given initial partial pressure, initial concentration, and also the KP and KC. So kalau kamu tengok sini, ni ialah initial. Initial meaning yang concentration ataupun partial pressure yang before achieve equilibrium. Before equilibrium. And we are also given value of KC and KP. So KC and KP ialah constant at equilibrium. Okay. So untuk kita guna KP and KC, kita perlu calculate dulu concentration ataupun partial pressure at equilibrium. So kita tak boleh guna initial concentration ataupun initial partial pressure, okay, with KP or KC. So the question asks to calculate for equilibrium concentration ataupun equilibrium partial pressure. Okay, untuk slide ni ada apa-apa mau tanya? Maksud tu KP, KC dia yang initial tu lain kan? Betul, lain. Kalau Tapi KC, dia masih pakai KP and KC tu kan? betul. Kalau KC dengan KP, dia mesti concentration ataupun partial pressure tu at equilibrium yang bawah ni. So yang ini. Kalau yang kita dapat yang ini, baru kita boleh guna KC dengan KP. So initial ni yang before achieve equilibrium. Oh, okay, faham. Okay, so okay, actually kita ada steps. So kita akan guna ICE table, ICE. Okay, apa tu ICE? Okay, yang ini. So kita akan express equilibrium constant, equilibrium concentration. Okay, yang ini kalau concentration lah. Kalau partial pressure. So depends KC ataupun KP given.
Okay, in term of initial concentration, okay, I ni actually refer to initial. C, yang ini, change. Refer to change. And E refer to equilibrium. So short formnya ialah ICE, I stable. Initial, change and equilibrium. So kalau dalam in term of concentration, dia akan jadi initial concentration, change in concentration, equilibrium concentration. So kalau dia in term of partial pressure, initial partial pressure, change in partial pressure and equilibrium partial pressure. Okay, initial concentration and a single unknown X which represent change. Okay, and finally, write the equilibrium constant expression. So, equilibrium constant expression meaning yang tu sudah dalam condition equilibrium. So, nanti kita akan calculate using value of Kc or Kp given to calculate for X. After calculate for X, okay, we can calculate for concentration, concentration or partial pressure untuk semua species. Okay, kalau tak faham cerita panjang-panjang ni, tak apa. Nanti kita akan tengok example. Okay, so first example. Okay, how to use ice table. Okay, we have this question. So we have a mixture of hydrogen and iodine. Okay, so ini 0.1 molar and hydrogen and 0.1 molar iodine. Okay, so macam mana kita tahu this condition at equilibrium ataupun before achieve equilibrium? Kalau kamu baca soalan ni. Dia belum cakap dia achieve equilibrium. Ya, kalau kau after. So kalau kamu tengok yang first sentence ni, dia tak ada lagi perkataan equilibrium dan ada bila second sentence dia kata after a certain period, after a period of time, equilibrium was established. Meaning yang first sentence yang panjang-panjang atas ni, yang tu belum equilibrium. So yang ini, yang biru-biru ni ialah initial. So initial concentration hydrogen dengan initial concentration of iodine. Okay, so using this formula, okay, yang ni dia bagi tahu equilibrium. So daripada yang bawah sini dah jadi equilibrium. So after a period of time sampai yang bawah sentence ni baru achieve equilibrium. So at equilibrium the concentration iodine drop to 0.2. So 0.2 ni meaning concentration iodine at equilibrium. Kalau initial concentration of iodine yang di atas tu, yang 0.1, yang ni initial concentration of iodine. Yang ini ialah concentration iodine at equilibrium. Okay, calculate for Kc. So we want calculate for Kc. So first, kita construct ice table using the equation given. So last time kita ada mention ni untuk kita akan gunakan untuk gas dan aqueous saja. So untuk solid, pure solid dengan pure liquid, kita akan abaikan dia. So HI, gas. So we start with ICE. Okay, because we are given in term of concentration, so dia ialah initial molarity. So change in molarity and equilibrium also in concentration iaitu molarity. So you are given initial concentration for hydrogen 0.1. Iodine pun 0.1. So initially, okay, sekarang ni reaction ni baru nak react. Ada tak HI produce ataupun product produce? Tiada. Secara logiknya, masa baru mau mula reaction, tiada produk lagi kan? So kalau ada produk, so kita letaknya 0. Okay, unless dalam soalan tu dia bagi tahu berapa concentration product. Selalunya memang tak adalah concentration product sebab reaction ni baru mau start. Oh, jadi assume akan sudah time equilibrium lah.
Apa tu? Apa kau? Jadi assume dia punya produk ada form kalau equilibrium sudah. Gitu. Betul. Betul. Masa change tu, okay, semasa change meaning reaction dah berlaku antara hydrogen dengan iodine to produce HI. So di change actually dah ada produk. Okay, so change kita akan guna in term of X. So kalau reaction, forward reaction meaning all the reactant will decrease. Kan? Reactant akan berkurang sebab dia akan hasilkan produk kan? Ya. So kita akan letak sini negatif. Okay, so negatif apa? Kita tak tahu, unknown. So X. negatif X. Kenapa negatif X? Sebab sini koefisiennya 1. So kalau hidrogennya depan ni koefisiennya 2, kita akan letak negatif 2X. Okay, so ini pun sama, negatif X. Kenapa negatif X? Because dia ialah negatif, refer to reactant decreasing, and X because coefficient untuk iodine 1. Okay, so kalau produk increase or decrease? Increase. Ya, increase. So increase dia akan jadi positif. X. Ya. Sekarang HI ada 2 koefisiennya. So positif 2X. Okay, dapat yang lain? Dapat madam. Okay, next. At equilibrium, okay, so equilibrium ialah initial tambah change. So 0.1 plus negative X. So 0.1 plus negative X. 0.1 minus X. 0 plus 2X. So 2X. So ini untuk I stable kita. Okay, ada apa-apa yang tak faham ni untuk I stable? Flow, Kalau dia boleh ada reverse reaction kata? ya boleh. Tapi yang tu susah sikit lah. Soalan PSPM tahun bila ada tu. Yang susah sikit. Madam jawab macam ni je. Untuk construct I stable macam ni. Belum habis lagi ni. Oh, okay. Okay, so yang ni untuk I stable. So lagi tadi information given. At equilibrium, the concentration iodine drop to 0.2. So meaning this one, yang ni ialah concentration of iodine at equilibrium, 0.2. So yang mana value untuk iodine at equilibrium? Which one? Kamu tengok, iodine, ni iodine, equilibrium sini kan? So refer to this value. So kita boleh calculate for X because kita tahu concentration iodine at equilibrium is 0.2. So at equilibrium, concentration of iodine is 0.2 molar. So we can calculate for X. So 0.1 minus X equal to 0.2. So X equal to 0.08. Okay, then soalan ni minta calculate for Kc. So kita tahu Kc from expression equal to product HI square sebab ada koefisiennya 2 divide by reactant H2 dengan I2. So meaning kita perlu cari each concentration, product and reactant at equilibrium. Ya? Bukan negatif 0.1 ke? Negatif. Zero, ya, 0. Macam mana boleh jadi negatif kan? Bukan sepatutnya negatif 0.1 minus 0.2 kah madam? 0.1 minus 0.2. Alamak, nanti jadi negatif 0.1 ke? Ya madam. Nanti tak boleh lah kira ni.
Saya kena tukar value yang mana ya? Ataupun negatif 0.1 plus X tu. Tidak tahu. Bukan, yang ni, sini. Yalah kan, ni salah matematik ni. Macam mana ya? Macam mana saya mau jadikan dia 0.08? Oh, sebab jawapannya memang 0.08. Value ni saya tukar-tukar sudah ni kan. X 0.08, dia tak boleh negative value. X ni mesti positif. 0.08. Equilibrium point tu kena drop kan, madam? Ya, Dia ya, mesti betul. equilibrium point tu yang kecil kan? Mm-mm, Daripada mm-mm. 0.0, daripada 0.1. Mm-mm. Jadi kita kena tukar equilibrium concentration untuk iodine ni kan? Ya. 0.1 kalau ke 0.0 tu. 0.08. Ya. Equilibrium point tu tukar. 0.02. Mana sudah Ya. ni? Sini. So nanti soalan pun kena tukar sini jadi 0.02. Sebab dia Okay. kata drop to 0.0. Drop to 0.02. Okay. Okay, saya tukarlah nanti sini ya. Kamu tukar take note sini. So ini kita tukar jadi 0.02. Sebab X tu tak boleh negatif. So drop to 0.02. Okay, sorry ya. Yang ini. So meaning yang ini 0.1 minus X mesti, dia sudah given dia punya concentration at equilibrium. Dia ialah 0.02. So kita tahu this thing semua ni equal to 0.02. So kalau kita tahu dia semua ni 0.02, kita boleh cari untuk X. So daripada calculation, so kita dapat X equal to 0.08. Ni okey sudah kan? Okey, okey. Okay. So sekarang ni kita nak calculate for KC. So kita tahu expression KC yang ni product over reactant. Okay, so kita perlu calculate, kita perlu cari concentration untuk setiap ni at equilibrium. So meaning yang ni tadi kita dah tahu dia ialah 0.02. Yang ni sudah tahu 0.02. So kita perlu calculate yang ini lagi dan yang ini. So kita tahu X equal to 0.08. So kita substitute sini dengan sini. Kita akan dapatlah concentration untuk semua ni at equilibrium. So concentration of hydrogen at equilibrium 0.02. Minus X, so 0.1 minus 0.08, 0.02. Iodine pun tadi sudah, iodine dah 0.02 molar. Untuk HI, so HI 2X, so 2 times 0.08. 0.16. Miss, untuk yang hidrogen kena kasih tunjuk jalan kerja dia kah? Sebab sama aja kan dengan iodine. Tidak boleh tulis. Tunjuklah Kul stepnya tu. Oh, okey. Okay, so kita ada semua sudah ni. Ada untuk hydrogen, iodine dan HI. So substitute dalam KC. So HI 0.16 square over 0.02, 0.02. Okay, expression ni mesti tulis. Ini expression, yang ni substitution of value, then final answer. Jadi final answer ni jadi salah lah pula ni kan. 64. 64. Okay, so final answer, tak ada final answer sini. Okay, so 64. Okay, untuk step ini ada apa-apa mau tanya ataupun okay je? Okay, madam. Okay. Okay, madam. Actually, in general, dia punya step macam ni je. Construct ice table, kemudian calculate lah apa yang dia mahu dalam soalan tu. Okay. Ini tersalah tadi ni. So ini nanti kamu tukarlah sini ni 0.02. Nantilah saya delete yang asal punya tu, saya masuk yang baru. Notes yang baru, saya edit dulu. Miss, tengok yang tadi tu.
jawapan dia? Oh, okay. Okay. Okay, next. Kita ada another example. So yang ini untuk pressure. So 2NO gas react with O2 produce 2NO2. Okay, so yang ni dia bagi pressure 1 atm untuk kedua-dua reactant. So NO 1 atm, 1 atm, oxygen pun 1 atm. Dan dia bagi pressure of oxygen at equilibrium 0.506. Lebih kurang sama macam tadi kan? Cuma yang ini dalam in term of partial pressure. Okay, sama juga buat ice table. 2NO gas plus O2 gas. Nanti ada satu example yang kita ada selain daripada gas punya phase. NO2. So, yang ini initial pressure. So, tadi kita guna molarity. So, pressure ATM. Change ATM. Dan kita ada equilibrium ATM. So, initial 1. So, untuk produk initially no pressure. Okay, change. Sini berapa? Negative X. Negatif. Koefisiennya, koefisiennya 2. So, negative 2x. Ini koefisiennya 1. Negatif 1. x. Okay, so this one? Positive 2x. Yes, positive 2x. Positive refer to increasing of product. So at equilibrium, initial plus change. So 1 plus negative 2x. So 1 minus 2x. 1 plus negative x. 1 minus x. 0 plus 2x. 2x. Okay, then we are given partial pressure of oxygen at equilibrium. So this one. So at equilibrium, partial pressure of oxygen is 0.506 atm. So kita tahu yang represent partial pressure oxygen at equilibrium ialah 1 minus x. So 1 minus x equal to 0.506. So x equal to 0.494. Okay. So dia minta kita calculate for Kp. Okay, sama macam tadi ni. So expression for Kp product over reactant. So partial pressure NO2 product square because koefisiennya 2 sini over reactant. So partial pressure oxygen times partial pressure NO. So NO pun square because ada 2 koefisien sini. Okay, so kita calculate untuk semua partial pressure. So partial pressure oxygen dah ada sana. Ini tadi 0.506. Dan kita calculate partial pressure untuk NO. So partial pressure for NO equal to 1 minus 2x. So substitute x 0.494. 0.012 atm. Okay, then calculate for partial pressure NO2. 2x. So 2 times 0.494. 988 atm. So untuk partial pressure mesti tulis semua unit ya. Sebab unit untuk partial pressure ada. Ini unit untuk partial pressure. Okay, then calculate for Kp. So substitute semua tu. So PNO2 0.988 square over oxygen 0.506 NO 0.012 square. So finally 1.34 exponent 4. Okay, final answer. Okay, untuk example ni okay? Okay. Okay, sama je. Ya, ni sama je macam tadi tu, cuma ini in term of partial pressure. Okay, so kita pergi yang susah lagi sikit. Oh, ini ada jawapannya.
Jawapan ni ada dalam notes tu. Okay. Okay, we are given equilibrium constant Kc 1.1 exponent negative 3. Okay, sekarang dia bagi kita Kc. Okay, and initial concentration untuk kedua-dua ni, untuk reactant dengan produk. So, soalannya calculate concentration at equilibrium. Sama juga, so yang ni kita perlu ice table. So, buatlah ice table for bromine, gas, to Miss, kalau gini mana yang reactant, mana yang produk ni? macam biasalah, yang ni reactant, yang ni reactant. Cuma sekarang ni reaction tu dah berlaku. Jadi that's why dia ada dua-dua concentration. Oh, okay. Okay, so initial. So ini ice table untuk apa? Concentration ataupun pressure pressure? Concentration. Concentration ke pressure pressure? Bukan concentration kan? Memang concentration pun. Okay, sebenarnya clue-nya kamu tengoklah kebanyakan dalam soalan tu dia bagi apa? Untuk molarity kan. Jadi kalau molarity dia pun bagi Kc ni, dia bagi Kc, jadi kita akan buat ice table molarity. Ramai student yang confused ni lah, dia tahu ice table tapi dia tak tahu ice table apa ya, molar ke partial pressure. So kamu tengok apa yang dia bagi ni. Akhirnya pun dia nak kita calculate concentration yang ni. Okay, so initial concentration bromine given 0.063, Br 0.012. Okay, kalau dia bagi kamu jangan tak guna pula ni, guna je dia bagi ni. Okay, then macam biasa change negative X, ini positive 2X. So initial equilibrium initial plus change 0.063 minus X 0.012 plus 2X. Okay, so lagi dia bagi Kc. So Kc ini 1.1 exponent negative 3. So kita tahu from expression, mana mau tulis Kc equal to product Br kuasa 2 over reactant Br2. 1.1 exponent negative 3. So Kc ni meaning semua unknown at equilibrium yang sini. Sebab K tu ialah equilibrium constant. So kita akan cari semua yang daripada equilibrium. So substitute untuk Br 0.012 plus 2X square. Ini 0.063 minus X. Okay, now we want to calculate for X. Jadi apa yang kita buat ni? Carilah. Maths. Ya, yang ni maths. Kuadratik. Okay, kuadratik. Kamu buatlah macam mana ni. Dapatkan kuadratik. So, kuadratik sini yang saya dapat 4x square plus 0.0491x. Ini hati-hati Kuadratik ni ramai yang takut tersilap sini. Plus 7.47 exponent negative 5 equal to 0. Okay, so yang ni boleh masukkan value ni dalam calculator kan? Kuadratik ni. Tahu kan? Boleh tahu. Okay, so kalau jadi kita akan dapat berapa value X ni? Kalau dia square. Ada 2. Betul, 2 value X. So 2 value X tu satu ialah 0.0105, another one ialah negative 0.00178. Okay, ada 2 value X, actually akan ada satu saja value yang boleh digunakan. So kita perlu substitute dalam concentration at equilibrium untuk kedua-dua ni, bromine dengan Br2. So kita cuba untuk mana? X1. So kalau kita substitute X1. Oh, mana yang dapat negatif rejected lah kan? Betul. Macam biasa, macam maths kan? Ya. So kalau guna X1, nanti concentration Br2
BR tu ini kan 0.063 minus X. Nanti kita dapat 0.0735 molar. Okay, concentration untuk bromine 0.012 plus 2x. So, kita dapat sini negative 9 eksponen negative 3. Okay, so tak boleh lah kan guna untuk X1. Kira boleh. Ya, because untuk bromine dia akan dapat negative value. Tapi Okay, kalau so boleh direct tahu Miss, dia payah kira gitu kan? betul. Ini sebab first time kan saya tunjuk ni, jadi saya tunjuk lah. Sebenarnya kalau kadang-kadang boleh tengok-tengok ni pun dah tahu ni yang mana positif ambil je. Okay Miss. Okay, so actually kita akan guna X2. So X2 kamu substitute dalam concentration ni. Mana mau tulis lagi ni? Tak muat sudah ni. Sini. Okay, so kita guna yang ini. So kita akan dapat concentration untuk BR2 is 0.06478 06478 molar, dan untuk BR 8.44 eksponen negatif 3 molar. Ini nanti kamu cubalah. Okay, especially yang kuadratik ni. So itulah yang dia mahu dalam soalan ni. Calculate the concentration of this species, meaning product and reactant at equilibrium. So soalan ni berbeza sikit dengan yang tadi, cuma Balik. ya, ini dia punya solutionnya ada kuadratik je sikit. Okay. Madam, Hmm. kalau tu nilai X, kalau Mhm. dia tiba-tiba boleh dapat dua-dua positif, boleh kata? Kalau dapat dua-dua positif tu, maksudnya adalah kita tersalah di mana-mana step tu. Mungkin di kuadratik ke tu. Oh, Ya, dia Okay. memang akan satu je yang boleh. okay. Thank you, Madam. Okay. Okay, so ada apa-apa lagi mau tanya untuk example ni? Itu ada markah tak tu dapat untuk batu ice stable? Ice table ni lah banyak markah kot. Oh, okay. Okay, so kita proceed. Boleh, boleh. Okay, solutionnya ada nanti dalam kamu punya notes tu. Oh, okay. Exercise 1. So kita ada 5 ke exercise ke 6. Macam tu saya tunjuk semua. Okay, given KC 54.4 untuk H2I2 produce HI. Okay, so sekarang ni dia akan bagi, yang ni soalan ni makin lama makin susah sikit ya. Mol untuk kedua-dua reactant, dan dia bagi juga volume 10 liter. So mol 0.1, 0.1, dan dia bagi 10 liter. So sini ialah KC. Okay, soalannya what is the concentration? What are the concentration? H2, I2 and HI at equilibrium. So meaning yang 0.1 ni semua ni mol ni bukan pada equilibrium. So ada dua condition, ini non-equilibrium, ini equilibrium. Jadi solutionnya menggunakan ice table. So sekarang ice table kita, ice table apa? Ice table molarity or partial pressure? Molarity. Ya, molarity. Oh, Semua pun dia bagi dalam concentration. Okay, tapi yang awal ni dia bagi mol. Kena cari concentration kan. Macam mana kau nak cari concentration? N over V. Yes, mol divide by volume. So 0.1 divide by 10 liter tu dapatlah molarity. Jadi Okay. masing-masing tu just divide by the same volume lah kan. Betul. So H2 gas plus I2 gas produce 2HI. So ice table initial untuk molarity, change molarity, equilibrium pun molarity. So tadi dia bagi mol, so 0.1 divide by, ini depends kan, kalau kamu mau kira di luar table ni pun boleh, mau kira dalam table pun boleh. 0.1 divide by 10. So equal to 0.01. Ni pun sama, divide by 10. So equal to 0.01. So untuk produk initially no product, so 0. Change macam biasa, negative X, positive 2X. So equilibrium 0.01 minus X,
0.01 minus X. Ini positif, ini 2X. So, we are given value of KC. So, kita tahu KC equal to product HI expression kuasa 2 over reactant H2 I2. So 54.4 equal to 2x square. Terus balik kuadratik lah lagi kan? Betul-betul. Ni kuadratik lah ni. 0.01 minus x, 0.01 minus x. Okay, so carilah kuadratiknya. So kuadratiknya yang saya dapat sini 50.4 x square minus 1.088x plus 5.44 exponent negative 3 equal to 0. So x1 0.01372, x2 7.866 exponent negative 3. So ini dua-dua positif. So sepatutnya kita cari yang value yang lebih kecil. Sebab ini 0.01 minus x. Kita kena cari x yang lebih kecil dari 0.01. So which one? Kita pakai yang 7.866 tu. Ya betul. So yang ini. Okay, so dapatlah kita punya concentration untuk semua at equilibrium. Kuadratiknya working gitu je lah. Ya, sebab ini value ni ada boleh kira dalam kalkulator juga ni kan. Tak payahlah tunjuk yang panjang-panjang. Tapi kalau kamu tak boleh, kamu nak tulis pun boleh juga ni. In case Tapi takut. actually tidak perlu lah. Boleh direct jawapan kan. Ya, boleh. Oh, H2 sama juga dengan I2 kan? Bolehkah kita buat macam ni? Boleh. Boleh je lah. Jadi sama 2.134 exponent negative 3 molar. Okay, another one HI to X. So 2 times 7.866 exponent negative 3. Unit jangan lupa ya ini. 1.573 exponent negative 2. Miss, yang HI dia tidak payah kasih square. Yang dia punya simbol awal-awal tu. Yang ini square tu dalam expression je. Oh, expression dia yang ada square. Ya, kalau concentration mana ada concentration square kan? Concentration inilah concentration. Oh, okay. Okay. So ini exercise 1. Yang ini kuadratik bergabung dengan concentration yang dia bagi mol. Okay, so kita ada another lagi exercise. Yang ini dia ada bagi 1 mol dinitrogen tetraoxide. So meaning inilah 1 mol is placed in 22.4 liter. Okay, so ini meaning sebelum equilibrium. Dia ada 1 mol dengan 22.4. Allowed to equilibrate under pressure 2.46. So ini equilibrium 2.46 ni. So bila equilibrium meaning ada campuran antara N2O4 dengan NO2. Jadi 2.46 ni actually ialah P total. Partial pressure N2O4 dengan partial pressure NO2. Sebab pada equilibrium sudah ni. Okay, soalannya calculate partial pressure untuk semua ni. N2O4, NO2 dan minta lagi KP, minta lagi KC. So sekarang ni kita perlu buat ice table. Betul? Miss, yang 2.46 tu siapa punya pressure? Pressure total, P total. P total. Sebab ayatnya sini allowed to equilibrate at equilibrate ni maksudnya pada equilibrium kan? So kalau equilibrium maksudnya ada sudah produk ni, ada sudah NO2. Jadi dia ialah hasil tambah partial pressure NO2 dengan partial pressure N2O4. Oh, dia bukan apalah KAP. Bukan. Ni disuruh kita calculate KP sini kot. Oh.
Okey, soalan tu macam ni lah. Macam kadang-kadang dia memerlukan kita memahami ni ayat-ayatnya ni. Allowed to equilibrate. Jadi kita kena faham pada equilibrium tu ada kedua-dua tu. Partial pressure kedua-dua. Okey, so ini perlu buat I-stable kan? I-stable apa ni? Partial. Yes, I-stable pressure. Madam, Ya. kan dia sudah bagi P total. Jadi kalau P total tu maksudnya dia ni sudah berlaku equilibrium kah ataupun belum? Sudah. Ni allowed to equilibrate. Dah equilibrium lah. Maksudnya P total pada equilibrium. Jadi yang sekarang ni dia sudah equilibrium lah ni kan? Kalau yang 1 mol dengan 22.4 ni belum equilibrium. Ini dengan ni bukan equilibrium lagi. So selepas ayat allowed tu baru dia equilibrium. Oh, okey faham. Okay. So I-stable kita I-stable untuk partial pressure. Okay, kita tahu kita perlu buat I-stable partial pressure tapi kita tak ada initial partial pressure untuk N2O4. Macam mana mau cari partial pressure N2O4? Kita ada mol, kita ada volume. Macam mana? Guna formula apa? Yang tadi concentration tadi kita guna mol divide by volume. Kita dapat initial concentration. Yang ini kita perlu calculate untuk initial partial pressure N2O4. Guna formula apa ni? Ini idea? Ideal gas. Betul. Ideal gas. Apa formulanya? PV equals to PV NRT. NRT. Yes. Okay, so calculate lah initial pressure untuk N2O4 untuk letakkan dalam I-stable kita menggunakan PV equals to NRT. Okay. So kita calculate dulu sebelum masukkan dalam sana tu PN2O4 initial. NRT over V. So mol 1 R gas constant 0.08206. Temperature tadi 100 plus 273.15. Tukar jadi Kelvin. Volume 22.4 liter or decimeter cube. So kita dapat 1.367 atm. Dan barulah kita construct I-stable. So I-stable N2O4 gas Ni semua yang dalam gas law tu dia punya temperature mesti in Kelvin kan? Ya, betul. Sebab kita guna ni kan gas constant ni kan unitnya Kelvin kan? Ya, in Kelvin. Mol per liter. Apa lagi? Gram per Kelvin. ATM. Mana ATM mau letak? Tapi itu provided juga kan? Ya, ini provided. Janganlah kamu risau. So initial ATM. So 1.367. So initially no product. So change ATM negative X. Negative X. Positive 2X. Equilibrium ATM 1.367 minus X 2X. Okay, tadi we are given P total kan? P total 2.4. Dia mesti equilibrium tu lah kan yang tambah equals to 2.46. Betul. So semua yang equilibrium ni equal to 2.46 ini. Ni. Sebab kita tahu dia ialah equilibrium. So daripada sini kita boleh calculate untuk X lah. So 2.46 equal to 1.367 minus X plus 2X. So bolehlah calculate X. So X equal to 1.093. Okay, then bolehlah calculate untuk equilibrium punya. X tu ada value atau? ATM kan? X ke ATM kan value dia. Dia punya unit. X ni unknown kan? Belum kita dia sebenarnya memanglah ATM tapi kita bukan nak cari untuk ni, kita mahu cari untuk partial pressure kan? So N2O4 1.367 minus X. Jadi 1.367 minus 1.093 equal to 0.093.
0.274 ATM. So ini the first answer. Okay, second dia nak PnO2, so 2x 2 times 1.093. Sorry ya, saya kena tunjuk step by step. Nanti manalah tahu kamu nak tengok lagi semula recording ni. 6 ATM. Okay, lagi dia minta KP. So expression for KP. Macam biasalah. Ini kan 10 kali buat ni, kalau tak ingat juga itulah. KP equal to partial pressure NO2. Mesti mula dengan expression kuasa 2 divide by P N2O4. So substitute value tu NO2 2 point salah. 2.186 square divide by 0.274. So substitute gantilah dapat 17.44. Lagi satu KC. Macam mana mau calculate KC kalau ada KP? No relation. Apa relationnya tu? KFC? KFC. KP. KP is equal to KC dalam kurungan RT P delta N. kuasa delta N. KFC. In KFC itu kan. Ya. Delta N. KFC. Lama ke sudah kamu tak makan KFC? Lama. Lama sudah, madam. Sekarang makan pun macam tiada sudah. Kalau di sinilah. So KC sama 0.08206. Okay, temperature yang tadi tu 373.15. Okay, delta N kita berapa? Satu kah? Positif satu. Product minus reactant. Product 2 ni 2 minus 1. 1. Ya. 1. Okay, so calculate lah KC. 0.569. Okay, soalan ni panjang sikit sebab daripada ice table pergi calculate KP kemudian calculate lagi KC guna relation. Tapi so far okay kan? Okay, madam. Miss, Ya. kalau awal-awal yang confused, saya ingat PT itu dia punya KP. Kalau dia bagi KP, dia akan cakap tu equilibrium constant. Sebab dia K tu constant kan? Okay, hati-hati baca tu. Okay, next. Exercise 3. Yang ni saya mau bagi contoh yang ada solid. Inilah. Okay, ammonium hydrogen sulfide blah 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 55 gram solid and H4H has placed in seal. What is the partial pressure? NH3 and H2S. Okay, so at equilibrium dia bagi kita KP. So ini semua ni kita perlukan ice table. So dia bagi answer sudah sana. Kita buatlah ice table. Ini ice table apa? Pressure, molarity, Pressure. pressure. So NH4 HS solid, NH3 gas plus H2S gas. So initial pressure ATM change ATM sama equilibrium. Okay, so sekarang solid. So ingat lagi kalau pure solid dengan pure liquid kita tak consider dalam expression. So dalam apa-apa pun kita tak consider. So dalam ice table kita akan letak dash. Dash, dash, dash. Macam tu. So kita hanya count untuk gas. So initially no product form. So 0, 0. So untuk change macam biasa disebabkan dia product. So dia akan jadi positif. Positif X. So 0 plus X, X, ini pun X. So expression KP. So KP equal to product over reactant. Tapi reactant solid, tiada. Jadi P NH3 times P H2S. So kita tahu KP given 0.110. So yang ini kedua-duanya ialah X. So boleh calculate for X. Oh, okay. Faham saya.
So X equal to 0.33. So meaning ini pun 0.33, ini pun 0.33. Dapatlah sudah final answernya. Jadi itu yang 55 grams tu ignore je lah. Ya, itu sengaja je tu untuk confuse. Oh. Okay, Ya. so inilah jawapannya. Ini tak kisahlah 100 gram ke berapa gram ke, tapi kita tahu dia tetap solid. So kalau solid memang tak include. No. Ignore je. Solid dengan pure solid, pure liquid. Aqueous dengan gas je yang kita include. Dalam expression, dalam unstable semua pun kita include. So ingat solid dengan liquid, ignore. Ignore tu dash je. So ini okay kan? Okay, ni step ni simple. Step ni simple, cuma nak fahamkan tu je. Okay, next exercise 4. Miss, boleh tengok lagi tadi? Working dah. Okay, sudah. Okay. Okay, so given 1 mole SO2 O2 in 2.25 liter flask. Okay, so yang ini initial. Okay, sebab lepas ayat ni baru kita ada at equilibrium. So selepas ni baru equilibrium. So at equilibrium, the total pressure of the gases mixture. So ini ialah apa? PT. Oh. Ya, P total. So kita tahu P total hasil tambah semua gas yang wujud. So hasil tambah ketiga-tiga ni lah. PSO2, SO3, PSO2, PO2. So ketiga-tiga ni ialah equal to 24. So calculate for KP. So dia nak KP. Jadi kita perlu buat I stable apa lah ni? Pressure. I stable pressure. So kalau I stable pressure, kita perlu initial pressure untuk SO2, untuk O2. Kita ada mole, kita ada volume, kita ada temperature. So calculate initial pressure gunakan formula. Ideal gas. Yes. Ideal gas dulu tu kan? Ideal gas. sama. Ideal gas. Ideal gas. Okay, so calculate dulu sebelum masukkan dalam table tu. So disebabkan mole dia sama, jadi initial partial pressure untuk SO2 dengan O2 sama. So nRT over V. So 1 times 0.0826 times 345 divided by volume given 2.25. So calculate sini 12.582 ATM. Okay, then barulah buat I stable. 2SO2 gas plus O2 gas produce 2SO3 gas. So initial ATM change equilibrium. So 12.582. So ini 0, negative 2x, negative x, positive 2x. Okay, then kita diberi P total. P total tadi equal to 24. 24 kata. 24. So P total equal to P SO2 plus PO2 plus PSO3. So 24 equal to 12 point. Kita gunakan P total tu untuk cari X. 2X plus 12.582 minus X plus 2X. So calculate for X, 1.164. Okay, so calculate lah partial pressure untuk semua ni at equilibrium. So at equilibrium, PSO2 equal to
12.582 minus 2x. Substitute value to 1.164. So equal to Berapa markah nih, Miss, kalau soalan gini? yang ni macam satu. Ni satu markah, ni satu formula, ini satu equation satu. I stable ni 1, 2, 3. 3. Ini X satu. Ni cari setiap satu ni 3. Berapa sudah ni? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ni soalan panjang kan? Apa sudah tadi ni? So cari 10.254. So ini dan cari lagi untuk O2. Saya tak substitute lah ya, nanti kamu Ya, direct lah. 418 ATM. So saya risau nanti kamu tengok lagi sekali kamu tak faham ni. Lagi untuk PSO3 2X jadinya berapa sudah ni? SO3 hilang sudah calculation saya. 5. 2 times 1.164 2.23 2.328 ATM. Okay, lagi calculate for KP. So substitute lah dalam expression. So KP equal to PSO3 kuasa 2. Yang ni soalan yang famous ni dalam chapter ni. Sebab soalan yang sebelum ni yang kita calculate yang last week tu simple. Tak perlu Dia asal macam punya. step. Dia mau ajar lah untuk buat ini. Tapi soalannya pun bukan straightforward. Macam ni lah soalan dia jangan perlu cari partial pressure dulu. Semua setiap satu tu dia tak Apply lah yang belajar tu. kemudian dia suruh cari KC lah. Selepas kita cari KP tu macam dia bersambung-sambung 418. So nanti kita dapatlah KP. Macam dalam soalan berapa sudah KP saya tadi? 4.514. 4.514 eksponen negatif 3. Okay. Dah. Tu je kan soalannya tu. Calculate for KP. Okay, so stepnya macam tu lah. Okay, next. Okay, sekarang soalannya dia tanya apa pula ni? Total gas pressure. Oh, ada solid. Ada 2 solid ni. Actually kalau ada solid ni simple je dia punya ice table ni. Banyak potong kan. Sebab dia dash. Total gas pressure itu yang PT itu lah kan diminta cari. Total gas pressure PT tu. Yang ni dia bagi KP je. Boleh kan? Boleh. So kita buat ice table untuk semua ni. Muat ke sini ni? 2NaHCO3 solid produce Na2CO3 solid plus CO2 gas plus H2O gas. So ice table untuk KP ATM kan? KICE ATM. So ini solid dash, ni pun solid dash. Okay, so initially untuk carbon dioxide dengan H2O tak ada lagi pressure, so 0, 0. Change positive X, equilibrium X. So we are given KP. So KP equal to partial pressure CO2 times partial pressure H2O. So partial pressure ni X, ini pun X. So bolehlah calculate for X. So X equal to square rootnya, so 0.4796. So soalannya what is the total gas pressure? So kita tahu P total ialah PCO2 plus Times 2 je lah. Bolehlah juga. Okay, so 0.5796 plus 0.4796. So dapatlah 0.9592. Soalan ni simple kalau kamu tahu dia punya, kamu faham kan?
Dia boleh macam-macam tanya ni. Okay, ini okay kan? Okay. Okay, last one. Exercise 6. Calculate KC. You are given mole. Mole je. Tapi tak ada volume ni. So, kalau kita ada mole, untuk calculate concentration, kita perlu volume. Jadi, kalau macam ni, kita nak selesaikan. Kita tahu kita perlu buat ice table untuk concentration. Sebab kita nak calculate KC. So, macam mana ni? Any idea? Molarity. Betul, kita perlu cari molarity, concentration initial untuk H2, untuk CO2, tapi kita hanya dibagi mol hidrogen dengan mol carbon dioxide. Kita tahu untuk calculate molarity kita perlukan volume. Dalam soalan ni tak ada volume. Assume. Kalau assume, madam. Yes, itulah kita assume, betul. Kita assume volume tu sama dengan one apa? Liter. 1 liter. Sebab kita tahu volume untuk molarity, volume tu mesti in liter. So kita assume volume dalam liter. Okay, tapi sekarang dia bagi tahu sini at equilibrium dia bagi mole of CO2. So mole CO2 0.1 mol. So actually kita boleh juga buat ice table untuk mol sebab kita tahu kita assume volume dia ialah 1 liter. Ataupun kamu nak buat assumption awal-awal kemudian kita buat ice table untuk molarity pun boleh. Okay. Untuk exercise 6 ni saya just nak tunjukkan kita actually boleh juga buat ice table untuk mol. Okay, so H2 gas plus CO2 gas. Okay, kalau soalan tu tak cukup maklumat macam tadi, actually kita boleh assume. So, saya nak buat ice table untuk mol. Tapi yang usually assume tu volume lah kan, usually. Ya, memang volume. So, for 0.900. So, change negative X. Sekarang saya punya ice table mol equilibrium. Oh, dia boleh tukar-tukar lah ikut soalan. Tapi kalau kamu macam tadi, kamu nak assume awal, kamu cakap volume dia equal to 1 liter, kemudian ice table kamu molarity. Boleh lah, terus jadi volume lah kan. Jadi, Concentration. ya, tapi sama je sebenarnya dia punya value dalam ice table ni, cuma sini je kan. Kamu kena buat statement awal tu lah, minus 0.9 minus X. Dia bagi apa? P total ke? Kejap, bukan. Dia bagi mol CO2 at equilibrium. Mol CO2 equilibrium yang ni. So at equilibrium, mol CO2 equal to 0.1. So 0.9 minus X equal to 0.1. So X equal to 0.8. So bolehlah kita calculate. Okay, sini untuk calculate KC, so kita tahu expression KC dalam concentration. So barulah kita buat assumption. H2O divide by H2CO2. Oh, semua satu-satu je. Okay, so kita assume, buatlah assumption. Assume, ini ada markah ya. Assume volume equal to 1 liter. So barulah kita boleh convert semua ni dalam concentration. So CO X. Bukan Miss dulu ajar yang assume volume mesti dalam ayat kah? Macam mana ayat? Assume volume of? Ya, yang assume volume of reactants kata. Sebab
Last time tu kita ada volume of solute, volume of solution ataupun volume of solute, solution, solvent kan? Ya. Sebab yang ini ialah tempat tu, flask tu. Oh, Kita volume yang ni, flask. yang ni kita tak ada solute, solvent, solution, kita flask tu sebab dia semuanya berlaku dalam satu bekas kan? Ya. Okay, so kita assume volume flask 1 liter, so mole equal to concentration. Jadi kita boleh substitute lah dalam kita punya expression ni. So ini X 0.8. Oh, saya tak cari awal-awal lah. Nanti kamu carilah yang awal-awal tu dia punya tu. Ini 0.8 juga ni H2O. So H2 form 4 minus 0.8. Yang ini 0.9 minus 0.8. So substitute lah value tu. So 2.0. Okay. So actually saya dah tunjuk almost banyak example untuk calculation ni. So in general mesti ada ice table. Kamu kena cuba fahamkan apa yang dia mahu tu, apa yang dia bagi. Ada satu lagi yang saya tak tunjuk yang macam Cole tanya tadi tu. So kalau dia reverse fraction. So ada juga tu, tapi saya rasa untuk syllabus kamu tu dah tak ada sebab yang itu dia punya working example dia panjang sangat. Sebab dia perlu 2 kali ice table. Oh, sangat lain ke tu? Dia perlu 2 kali ice table, makanya macam 15 macam tu. Oh, tidaklah sudah tu. Sebab terlampau banyak untuk satu soalan kan markah tu. Susah. So saya rasa untuk kamu ni memang 1 kali ice table pun. 1 kali ice table je kalau dia tanya. Oh, okay, Miss. Okay, Miss boleh so tengok soalan tadi tu? Saya mau screenshot. nanti kamu tengoklah di Google Drive tu. Saya tukar lagi yang soalan yang pertama tu. Saya ubah sikit. Nanti saya Oh, repost lagi. Nanti saya bagi link yang baru. okay, Okay. Miss. Okay, so tu je untuk hari ni. Ada apa-apa mau tanya? Actually untuk 6.2 kita ada sikit lagi 2 outcome lagi sebelum kita pergi 6.3. 6.3 tak ada calculation dah. Ada explanation je. Okay, Miss. Okay, ada apa-apa mau tanya? Yang lain? Tak ada. Tak ada. Esther? Lama tak dengar suara Esther. Hai madam. Hai, sihat? Sehat madam. Ya. Semakin Okay, gemuk madam, ke? faham. Tak, faham. Astagfirullah madam. Faham. Beatrice ada? Hai, tidur Beatrice. Belum bangun ke dia ni? Oh, tiada dia dalam ni. Okay, so itu je. Okay, thank you for today. So kita jumpa nanti next week untuk online class. Okay, Okay, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Ya. madam. Ya. Waalaikumsalam. Okay, bye. Bye-bye. Bye madam. Thank Ya, you. bye. Madam, take care. Ya, kamu pun bye. Bye. Madam.